Halo, saya Hamiza. Kembali ke channel IDW Design and Build. So, bersama dengan saya hari ini, Azizul. Kita sekarang berada di Bandar Baru Enstack. Come on! Come on, jom. Kita lihat apa yang ada dalam. Hai, mari jemput semua. Mari kita lihat apa yang ada. Okay, so untuk rumah ni, kami IDW bertanggungjawab untuk renovate foyer, living dan dining. So Zul, boleh terangkan dekat foyer ni apa kita ada? Okay, dekat foyer ni apa yang kita highlightkan adalah dua perkara, iaitu wall panel, wall feature. Serta adalah cabinet built-in, iaitu untuk foyer, iaitu berfungsi sebagai show rack serta display untuk barang-barang aksesoris. Okay, apa yang kita highlightkan sini adalah untuk meng-highlightkan benda-benda yang simple seperti wall feature. Kita meng-highlightkan finishes marble, iaitu menggunakan finishes matte, bukan glossy lah. So, menampakkan lebih eksklusif serta minimalis. Serta anda akan menampak styling kat warna hitam sini untuk menampakkan lagi detailing dekat wall feature di foyer. Klien ingin memilih untuk laminate, iaitu kita menggunakan colour earth colour, iaitu millennial oak juga lah, dengan sentuhan gold handle. So, di sini kita menghasilkan lagi dengan strip lighting di bahagian wall display sini lah. So, boleh buka dan akan menampakkan lagi efek. Menghasilkan lagi efek sini, nampakkan lagi dia luxury sedikit dan at the same time nampak straightforward design. Sekarang kita berada di living room. So sekarang Zul akan terangkan konsep ID untuk area sini. Okey, konsep area untuk rumah klien di sini adalah menggunakan content contemporary, iaitu menggunakan color scheme, earth color serta nude color. Sebab klien ni dia suka color-color yang light atau pastel. Jadi saya akan propose kepada klien untuk menggunakan color-color seperti coklat, light, cream, serta kita akan menambahkan sedikit kontras kepada loose furniture seperti warna-warna pop-up color. Okay, so untuk wall panel ni, sebelum ni klien dia menggunakan tema color yang agak gelap. Betul. Jadi kita counter propose dengan something yang light dan juga earth tone punya color supaya dia boleh blend dengan kita punya konsep modern contemporary. So, untuk wall feature di wall panel TV ni, kita menggunakan color pop-up seperti yang sama menggunakan di foyer, iaitu kita menggunakan synchronous design ataupun continuous design, iaitu kita menggunakan marble effect tapi menggunakan matte finishes, serta kita pop-up kan sikit dengan flute wall panel, iaitu color-color wood. Okay, so kita juga menggunakan color-color laminate color seperti meja konsol ini. Okay, so kalau anda lihat sini, kita boleh untuk letakkan decoder-decoder. Okay, serta dia adalah soft close. Okay, so bahagian ni pula, sebelum ni owner tak letak apa-apa, dia hanya cat saja. So bila kita IDW datang, kita advise dia untuk cantikkan lagi wall ni. Untuk wall feature di sini, kita menggunakan efek marble serta timber color. So untuk meja konsol sini pula, memang custom made diberikan untuk klien. Seperti ini kita menggunakan color light color laminate lah, iaitu color-color pinewood oak. So kalau untuk konsol table ni tak ada handle, specialnya kita akan tekan push. So senang untuk letakkan semua barang-barang yang tak perlu di dalam ni. Tak perlu lagi handle di sini lah. Akan menjimatkan lagi ruang. Okay, so sekarang ini bahagian terakhir kita, which is dining room. So, dining room ni apa yang kita buat? Okay, di bahagian dining room ni paling simple, iaitu kita memang cat dinding serta kita letakkan ke curtain, and then kita letakkan wall feature serta kita providekan loose furniture iaitu carpet. Untuk wall feature ni, kita highlightkan main focal ataupun focal point di dining ni menggunakan wall feature serta kita letakkan sedikit lighting strip dekat bahagian belakang untuk menampakkan enhance ataupun focal point untuk dining ni nampak lebih hidup dan lebih ceria serta nampak lebih cerah. Okay, itu sahaja episod kita pada kali ini daripada Bandar Baru Enstack. Okay, jangan lupa subscribe YouTube channel kami iaitu IDW Design and Build serta follow kami di Instagram IDW.design. IDW Manifest Life. Bye. Bye.